Hai semua, kali ini saya nak fokus kepada struktur DNA. Dan kita dah tahu dah bahawa DNA ini adalah sejenis polinukleotida. Maka satu uh, molekul polinukleotida mestilah terdiri daripada banyak banyak apa dia monomer yang kita panggil sebagai nukleotida. Okey, maka untuk melukis satu struktur uh, ha, kita kena mulakan dulu dengan dengan monomer lah iaitu nukleotida. ok kalau kita cuba ingat balik satu nukleotida mesti ada ni ok ni adalah struktur gula pentos eh the pentose sugar ok di mana dia ada karbon nombor 1, karbon nombor 2, karbon nombor 3, karbon nombor 4 dan karbon nombor lima ok, di sini adalah oksigen lah ok, so ini adalah gula pentos dan kita kena ingat bahawa dalam struktur uh, molekul DNA gula pentos yang terlibat adalah jenisnya adalah deoxyribose okay. ok, komponen yang kedua adalah kumpulan fosfat yang melekat kepada karbon nombor lima di sini manakala pada karbon nombor 1 akan ada base bernitrogen. Okey, maka siaplah. Eh, satu molekul nukleotida. Okey, untuk nak uh, melihat kepada polinukleotida, dia mesti ada beberapa eh nukleotida ni. So kita lukis satu lagi biji molekul nukleotida kat bawah ni. Okey, ni glukopentos macam biasa dia ada satu phosphate group dekat pada karbon nombor 5 dan pada karbon nombor 1 ada base bernitrogen okey maka sekarang ni ada ada dua dah dua uh, molekul nukleotida jadi uh, kita kena sambung eh kita kena sambungkan dua molekul nukleotida ini dan uh, ikatan yang terlibat adalah ikatan yang namanya adalah ikatan fosfodiester ada ha, fosfodaester bond ok, ikatan fosfodaester ni terbentuk di antara kumpulan fosfit bagi nukleotide ini dan juga karbon nombor 3 bagi nukleotide yang satu lagi maka di sini saya tunjukkan ikatan fosfodaester yang terbentuk ok, di antara nukleotide di bawah ni dengan nukleotide dekat atas Okey, sekarang dah ada dua dah nukleotide yang bersambung dengan adanya ikatan fosfodiester. So kita buatlah uh, satu lagi molekul nukleotide kat bawah dia. Okey. Okey, siap satu satu pentose uh, sugar. Ini adalah phosphate group. Dan pada karbon nombor satu ada apa? Base bernitrogen. Okey, sama kita sambungkan juga phosphate group ni dengan karbon nombor tiga dekat atas ni dengan adanya ikatan fosfor ester ok ha, mungkin kita boleh buat satu lagi biji ok satu lagi molekul nucleotide ni fosfate group dan ni ada base nitrogen kat sini ha, yang mana dia pun dihubungkan dengan adanya ikatan fosfor ester ok maka siap lah satu rantai polinukleotida eh kalau kalau nak ikutkan ada banyak lagi ni nukleotida bawah-bawah ni eh tapi cukup lah kita lukiskan empat saja molekul nukleotida yang bersambung-sambung membentuk satu rantai polinukleotik okey untuk nak melukiskan satu molekul DNA kita kena ingat bahawa satu molekul DNA terdiri daripada dua rantai polinukleotik macam ni Okey, satu rantai dah dilukiskan di sini, maka kita lukiskanlah satu lagi rantai nukleot di sebelah sini. Okey, ha cuma kita kena ingat bahawa dua rantai nukleotet yang bersebelahan ni eh dikatakan selari, tapi uh, arahnya adalah bertentangan. Uh, kita namakan keadaan ini sebagai anti selari ataupun anti-parallel Okey, nak tunjukkan bagaimana uh, keadaan anti selari ni kita buat satu lagi rantai polynucleotide di sini cuma dia punya nukleotide tu dalam keadaan terbalik macam ni okey ni satu satu pentose sugar okey macam biasa kita akan sambungkan pada karbon nombor 5 ni phosphate group eh so ni adalah karbon nombor 1 karbon nombor 2 karbon nombor 3 karbon nombor 4 dan ni adalah karbon nombor 5 dan pada karbon nombor 1 sama juga ada base bernitrogen. ok, so kita nampak uh, dia terbalik. Kalau ini O menghala ke atas, yang ini O menghala ke bawah. ok, Kita lukis satu lagi nucleotide. ok Phosphate group. Dan ada juga base bernitrogen kat sini. Okey, dan kita hubungkan juga nukleotide yang ni dengan nukleotide ni kita sambungkan juga dengan adanya ikatan fosfodiester. Okey. Ha, dan oleh kerana dekat sini ada empat nukleotide kita lukiskan sini pun empat jugalah ni baru dua kan so kita lukis satu lagi biji satu lagi pentose sugar padanya ada phosphate group dan juga base bernitrogen kita sambungkan dengan phosphodiester bond kita buat satu lagi kita buat satu lagi nucleotide phosphate group dan juga base bernitrogen ok, dan kita jangan lupa kita sambungkan juga nucleotide ini dengan adanya ikatan phosphodiester Maka kita nampak di sini bahawa ada dua dah rantai polinukleotid Satu di sebelah kiri dan satu lagi di sebelah kanan Dan dua rantai ini dalam keadaan yang kita namakan sebagai anti selari eh? Satu menghala ke atas Dia punya oksigen dia ni Satu lagi dia punya oksigen menghala ke bawah ha, Nampak eh? Dia anti parallel to each other okay, Dan dua rantai ini dia pun mesti berhubungan okay. So uh, kita nak sambungkan dua rantai di kiri dan kanan ini dengan adanya ikatan hidrogen yang terbentuk di antara base bernitrogen di sini dan juga base bernitrogen di rantai satu lagi eh, akan ada ikatan hidrogen ok saya buat rantai ini uh, gerisan putus-putus nak -putus. uh, ok nak menggambarkan bahawa ikatan hidrogen ni dia uh, taklah sekuat ikatan fosfor ester kat sini eh so kita buat gerisan putus-putus bagi menggambarkan ikatan hidrogen di antara the nitrogenous base ok dan untuk DNA kita kena ingat apakah uh, nitrogenous base yang yang terlibat ok mungkin ada adenine mungkin guanine mungkin cytosine dan mungkin juga thymine ingat eh tak ada uracil dalam DNA tau Cuma ada A, G, C ataupun T. Dan base-base uh, bernitrogen ni, dia akan berpasangan dengan base bernitrogen yang tertentu. Okay? Pasangannya memang dah tetap dah. Kalau A, dia mesti akan berpasangan dengan T di sini. Kalau G, mesti akan berpasangan dengan C. Kalau C, mesti akan berpasangan dengan G manakala kalau T berpasangan dengan A dan ikatan hidrogen ikatan hidrogen ni bilangannya tak tak sama ha, bergantung kepada apakah jenis na base nitrogen yang ada di, di apa dekat sini dengan dekat sini okey di mana kalau antara base adenine dengan thymine ikatan hidrogen yang ada adalah 2 eh 1 dua dua rantai hidrogen dua ikatan hidrogen lah eh manakala kalau antara G dengan C akan ada satu dua tiga tiga ikatan hidrogen terbentuk antara G dengan C sama juga dekat sini ada satu tambah satu lagi dan tambah satu lagi eh? total ada tiga ikatan hidrogen di antara C dengan G ha, dan kalau T dengan A macam tadilah akan ada satu dua dua ikatan hidrogen so kena ingat yang pertama kita kena ingat pasangan base nitrogen ni kena kena sepadan mesti complementary A dengan T G dengan C uh, dan yang kedua uh, bilangan ikatan hidrogen pun mesti uh, mesti ditetapkan iaitu antara A dengan T ada 2 antara G dengan C ada 3 ikatan hidrogen ok maka sekarang ni dah terbentuk lah satu molekul DNA yang kita kata terdiri daripada dua rantai polinukleotida yang berkeadaan anti antiselari. Okey, dan kadang-kadang kita boleh tunjukkan keadaan antiselari ini dengan menamakan hujung ini sebagai sebagai hujung 3 prime. Okey, kenapa hujung 3 prime? Pasal karbon yang ada kat sini adalah karbon nombor 3. Okey, sementara itu di hujung sini pula kita boleh namakan dia sebagai hujung 5 prime. Kenapa 5 prime? Pasal karbon yang paling hujung adalah karbon nombor 5 kat sini. Okey. Ha so kita nampak di satu hujung ada hujung 3 prime, manakala hujung yang satu lagi adalah hujung 5 prime. Okey. 5 prime n 3 prime n. Sementara itu di sebelah sini pula di rantai yang di sebelah sini dia mesti terbalik kalau di sini adalah hujung 3 prime di sini kita katakan ini adalah hujung 5 prime samalah eh? sebabnya pasal pasal di sini adalah karbon nombor 5 dan di hujung sini pula kita namakan sebagai hujung 3 prime ok, kita nampak terbalik eh kalau sini 5 prime, sini 3 prime kalau sini 3 prime di sini 5.6, so nampak keadaan anti selari uh, maka uh, inilah dia struktur DNA cuba lepas ni uh, bezakan dengan struktur bagi RNA eh, cuba tengok dalam nota uh, apakah perbezaannya dan cuba senaraikan perbezaan antara struktur molekul DNA yang ni dan juga struktur RNA cuma satu lagi yang saya nak ingatkan bila kita cuba gambarkan struktur DNA macam ni sebenarnya kita uh, merujuk kepada satu model yang dicadangkan oleh Watson dan Crick dan nama model ini adalah The Double Helix Model ok maka dengan itu saya berhenti dulu kita sambung lain kali